Susulan kejadian pada Rabu lalu, beberapa pelajar sebuah sekolah di Pasir Gudang mengalami gejala muntah akibat terhidu bau busuk yang tidak dikenal pasti. Menteri Besar Johor Dato' Dr. Shahrudin Jamal memaklumkan semua sekolah di daerah tersebut akan diberi perhatian secara berterusan sekiranya pencemaran bau busuk tersebut boleh mengundang masalah kepada para pelajar sepanjang peperiksaan UPSR diadakan. Alhamdulillah, udara hingga ke hari ini masih normal. Namun, saya kena ingatkan semua supaya jangan stres. Kadang-kadang bila stres, boleh memicu ataupun menyebabkan kita untuk mudah panik. Beberapa tindakan turut diambil sebagai langkah mengelakkan gangguan kesihatan terutama di 12 buah sekolah berisiko. Antara langkah ialah menangguhkan sesi pembelajaran melibatkan pelajar-pelajar yang tidak terlibat dalam pengambilan peperiksaan UPSR itu. Thank you.